Pepatah Melayu ada mengatakan, biar mati anak, jangan mati adat. Ia menggambarkan dalam sesetengah situasi adat mendahului kepentingan lain dalam hidup. Dalam pelbagai etnik, adat masih diamalkan terutamanya dalam majlis perkahwinan. Perkahwinan adalah suatu ibadah bagi setiap umat manusia di alam sejagat ini. Sejak dari mula wujudnya umat manusia hinggalah ke hari ini dan seterusnya. Selagi umat manusia kekal di alam sejagat ini, perkahwinan sesuatu suku kaum itu ada adat istiadatnya yang tersendiri dan telah diamalkan sejak zaman berzaman. Kami memulakan perjalanan kami ke rumah responden pertama bagi mendapatkan maklumat. Sepanjang perjalanan kami, banyak halangan dan cabaran kami hadapi untuk sampai ke rumah responden. Perjalanan kami diiringi oleh seorang warga kampung untuk membimbing kami ke rumah tersebut. Laluan perjalanan ke rumah responden perlu melalui hutan dan sungai kerana rumah responden berada di seberang sungai. Kebanyakan suku kaum di daerah ini masih lagi berpegang teguh kepada adat istiadat masing-masing. Satu daripada suku kaum itu ialah suku kaum etnik Kimaragam. Kalau bertunang, kalau berkawin itu memang ada istiadat dia. Tetapi ada beberapa perbezaannya. Suku ini lain dia punya adat istiadat atau dia punya cara-cara. Suku ini lain. Kalau yang suku Melayu berpantun dulu. Ada juga berpantun. Waktu merisik, waktu bertunang, waktu berkawin pun berpantun. Buka pintu pun berpantun. Itu Melayu punya. Melayu. Kalau di sini Melayu Bajau lah, Bajau sama juga di Sabah ini. Jadi yang kita khusus sekarang ini ialah adat istiadat perkawinan suku kaum Kimaragam. Berhubung dengan hal-hal merisik ini dalam pertunangan dan kita bermula dalam pertunangan. Dalam suku kaum Kimaragam ini yang bermula dari daerah Tandik sampai ke daerah Pitas dan sedikit ada di sekitar kampung Paitan sana. Lazimnya suku kaum ini akan memperjodohkan anak-anak mereka apabila mereka merasa ia telah cukup dewasa dan patut untuk mendirikan rumah tangga. Dalam hal perkahwinan ini tidak ada paksaan terhadap anak-anak mereka. Terpulanglah kepada anak-anak mereka atau keluarga mereka untuk membuat pilihan. Tapi khusus bagi kampung di Linggisan ini, bagi kami, bermula dari meresik sebelum kawin. Mengikut adat, di dalam meresik itu kami belum melibatkan seseorang ketua kampung. Dan di dalam resikan termasuk tersebut, kalau satu ketika dulu terjadi perkenalan di antara seorang pemuda laki-laki dengan seorang wanita perawan perempuan ini,
terjadi. Yang pertama, di segi pengembaraan di antara sekeliling kampung tersebut. Selanjutnya, keluarga si lelaki akan menilai pribadi gadis pilihan anak mereka atau pilihan mereka itu, sama ada mereka berkenan dengan gadis itu atau tidak. Sekiranya gadis yang menjadi pilihan mereka itu berkenan dengan keinginan mereka, maka rombongan meminang gadis itu pun dihantar oleh keluarga si lelaki. Bapak tadi pun, siapa bapak yang marah kalau hal ini, malah dia sangat gembira. Cantik. Dia kasih tahu dia punya mama, dia punya istri, dia bilang oke. Ini bukan main-main ini, kita punya anak ini. Anak kita, anak tunggal lagi nih. Nanti saya mati-mati besok, perlu kita sokong dia punya cadangan. Dari situ makanya berlangsunglah perhubungan mereka. Dari saat dia memberitahu, setelah dia balik dari rumah tadi, berlangsunglah perhubungan mereka dengan proses untuk meresik. Tanggung jawab rombongan ini ialah menyampaikan maksud si lelaki terhadap si gadis dan bertanyakan sama ada si gadis tadi telah ada yang punya ataupun tiada. Bunyinya sedemikian. Sekiranya anak ayam kamu seekor di luar sana belum ada yang membelinya, maka tujuan kami ini sebenarnya ingin membeli anak ayam tersebut, serta mendapatkan persetujuan dari keluarga si gadis berkenaan dengan peminangan mereka itu. Di dalam persikan meresik ini, perjalanan proses meresik ini, maka para ibu bapak membawa seperti siri, pinang. Ketika itu belum ada isap rokok, adapun memakai golongan daun kayu, menadah kirai ketika itu. Sikup kirai lah, sikup kirai. Sikup kirai. Berarti sikup kirai juga lah. Kalau ada yang daging lagi, dia tidak akan kira daging apa, dia bawa lagi. Barang lauk pauk lah, lauk pauk. Kalau ada sayur-sayurnya, pucuk ubi kayu kah, apa saja umbut-umbut apa, dia bawa lagi. Tambah ini tadi. Untuk tujuan apa? Untuk menawan hati keluarga si bapak perempuan ini. Setelah mendapat kata putus dari keluarga si gadis, maka rombongan itu akan balik semula ke rumah keluarga si lelaki dan menyampaikan keputusan yang mereka capai. Sekiranya si gadis dan keluarganya berkenan dengan lelaki yang meminang itu, maka penghantaran tanda tunang pun dibuat seminggu selepas peminangan dibuat. Barang yang dijadikan hantaran tanda tunang selalunya kirai, tembakau, pakaian si gadis, sirih, pinang, kapur, dan lain-lainnya. Mengontik, nggak tahu dalam kata bahasa Malaysia itu seekor burung yang paling ditakuti. Tanggapan orang Kiberagan satu ketika dulu, kalau dia berbunyi di tengah-tengah perjalanan, bukan saja berkata balik, boleh mematikan berkenan. Ini tanggapan kami dulu. Memang undang-undang tidak boleh. Memang tidak boleh. Memang bila dia bunyi, tidak bunyi sudah. Kalau dia bunyi, mesti kau balik. Mesti Kata balik. jantung. Iya. Ya, itulah sebab di situ perjalanan ada proses membawa ini seorang dukun yang kami panggil nama dia Bebolian. Ini perempuan ini, Bebolian dengan tutua tadi. Ini menguntik kalau dia berbunyi satu kali, tidak bunyi-bunyi lagi selama berminit-minit, paling lama 3 menit atau 5 menit, mereka berpatah balik. Tapi kalau dia berbunyi sebanyak 3 kali, Mau dengar bunyi mengantik? Bebolian tersebut atau dukun tersebut ada juga memegang sebuah petua, yaitu batra dia. Satu bacaan yang tidak semua orang boleh baca dan lakukan. Tahu batra? Babar kata orang Kiberagan. Dalam proses bertunang, yaitu memogong. Proses ini memerlukan orang tengah, yaitu tutuo, orang paling tua di kampung. Semasa proses ke rumah perempuan harus berjaga dengan petanda burung yang dipanggil kadaan atau kadaanton, seperti pokok jatuh, tanah runtuh, tiupan angin, terjumpa kijang, dan
terjumpa burung mengontik. Kiranya berbunyi sekali, maka si lelaki harus membatalkan perjalanan ke rumah si perempuan. Namun, sekiranya berbunyi berkali-kali, maka si lelaki boleh meneruskan perjalanannya, tetapi si tutuo akan membacakan mantra. Asanang osogit koi i aso dino konong tupot tu i nunian di mongontik kiso kaadaton ya om koduo di union di minongontik potilombus di pamanahan nga i union di mongontik kotolu o osogit osoru i amo okoy onong di kaadat. Apabila tiba masa perkahwinan, pihak pengantin lelaki akan pergi ke rumah pengantin perempuan. Dalam upacara persandingan itu, seorang yang dipanggil Bobolian dikehendaki merenjiskan air dan memadamkan bara api di atas kepala kedua pengantin. Pihak perempuan akan dikelilingi oleh gadis dara. Semasa proses ini juga, upacara yang dijalankan iaitu proses milang atau proses bersulang, makan, di mana posisi mereka saling berhadapan. Selepas upacara ini dijalankan, kedua pengantin ini dikehendaki makan bersama-sama, iaitu bersuap-suap nasi serta berganti minuman tapai. Demikianlah selesainya adat istiadat perkahwinan suku etnik Kimaragang.